Baik, kita kita kembali kepada tajuk kita, iaitu tentang penilaian Federal Ventures ini, tuan-tuan. Jadi hari ini kita nak dapat maklumat yang tepat dan juga sahih bagaimana akibat daripada jika dibuat juga penilaian ini. Sebab hari ini tuan-tuan yang menentang penilaian ini bukan atas nama parti politik saja, tetapi kalangan UMNO sendiri pun ramai menentang. Tapi mereka tak apa berani. Tak apa berani. Dan ramai daripada kalangan pengurus FEDA dan juga pegawai-pegawai kanan FEDA pun tidak bersetuju tentang penyerahan ini. Bahawa ini kita gembira dengan berjaya agensi yang kita buat, yang disebutkan tadi. Akhirnya akibat daripada itu, hampir tenggelam isu tentang disebut KPF itu akan koperasi itu sendiri yang seolah-olahnya dihilangkan cerita dia. Timbul cerita tuan-tuan, iaitu syarikat tujuan khas. Amda pula syarikat tujuan khas ni. Kita pun pening, saya pun pening tuan-tuan. Jadi, Isa Samad pun dia kata dia akan tetap buat juga, tapi dia akan buat melalui syarikat tujuan khas. Dalam hal ini, kita nampak yang banyak berbunyi hanyalah Isa Samad sekarang. Dr. Rosli Yaakob, dia tahu siapa Isa Samad. Dia boleh cerita satu-satu tuan-tuan. Jadi, kita minta Dr. Rosli huraikan secara asalnya, apakah yang dimaksudkan dengan SPV ini, syarikat tujuan khas ini, dan adakah syarikat ini membelakangkan peranan KPF itu sendiri? Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala syafir anbiya usalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berusaha saudara pengurus majlis, saudara Johanis yang diraihkan, sahabat panel saya pada petang ini, saudara Haris, seterusnya kepada seluruh pimpinan PAS kawasan Bera yang hadir, pimpinan masyarakat yang hadir, dan alu-aluan kita pergi kepada persatuan menuntut hak perahan yang dipengerusikan oleh Tuan Haji Ayub dan bendaharinya Tuan Haji Muhammad Amin tadi yang telah mengucap syabas kita ucapkan kepada mereka di atas bukan keberanian penakut ni, tapi di atas kepekaan mereka atas hak mereka. Takut untuk ini ke antara polis dua orang lagi kita ni. Tapi kita ucapkan tahniah syabas kepada kepekaan mereka kepada hak mereka sendiri, bukan hak orang lain. Hari ini kita ucapkan syabas. Tuan-tuan dan puan-puan, Johanis tanya tadi apa dia syarikat atau sebuah badan yang dikatakan sebagai badan maksud khas, atau di dalam bahasa Inggerisnya special purpose vehicle. Orang FEDA tak ada pen nak nyambut dia tu tau. Special purpose vehicle. Tuan-tuan dan puan-puan, maksud dia di sini ialah sebuah syarikat sendirian berhad atau berhad yang ditubuhkan di bawah akta syarikat, bukan di bawah akta koperasi. Jadi tuan-tuan, harta yang dimiliki oleh koperasi apabila penyerahan dilakukan akan diletakkan di bawah syarikat bertujuan khas ini, bukan lagi di bawah koperasi. Syarikat bertujuan khas ini akan uruskan harta koperasi, mengenepikan kuasa tuan-tuan dan puan-puan sebagai ahli koperasi. Ini tak pembelit ke, tak penipu ke namanya itu? Maksud dia, reta tuan-tuan punya. Sepatutnya koperasi yang menguruskan harta ini. Koperasi ada lembaga pengarah dia, ada mesyuarat agung tahunan dia, ada pembentangan kira-kira dia, ada pembahagian dividen dia. Bila nak buat keputusan dirujuk kepada lembaga pengarah, atau lembaga pengarah tak ada kuasa dirujuk kepada mesyuarat agung khas. Kalau mana-mana keputusan tak boleh dibuat oleh pihak lembaga pengarah,
maka putusan itu akan dibentangkan kepada mesyuarat agung tahunan, di situ ambil keputusan. Tetapi hak tuan-tuan ini akan diketepikan dan harta tuan-tuan, tuan-tuan punya akan diurus oleh sebuah syarikat sendiri rembahan di bawah undang-undang syarikat. Bermaknanya suara tuan-tuan dan puan-puan, hak tuan-tuan dan puan-puan akan diambil alih. Tuan-tuan diketepikan dalam pembuatan keputusan sebagai ahli koperasi. Nampak tak? Boleh itu tuan-tuan. Inilah Konjo Isa, orang di Sembilan. Saya orang di Sembilan. Saya nak sebutlah pasal Isa ini sedikit tuan-tuan. Saya panggil dia Isa ya, sebab saya geng dengan dia. Sekampung dengan dia. Yeah. Dia sangat baik dengan arwah pak saudara saya. Arwah pak saudara saya, ahli jawatan kuasa bahagian UMNO, Teluk Kemang. Dia ketua UMNO Teluk Kemang. Saya pada satu ketika pun ahli UMNO Teluk Kemang. Dan saya tak bolehlah bergiat dalam UMNO Teluk Kemang pada masa itu. Sebab saya kerja bank negara. Pegawai kerajaan, peringkat tinggi, tak boleh kerja di, tak boleh menyertai politik pada masa itu. Saya ikut belakang lah. Isa ni tuan-tuan dan puan-puan, dia pembohong. Kaki pembohong. Dah laki pembohong, kaki rembat pula. Yeah? Bukan nak kata kaki rembat juga. Bini dia, Bibi Haliza ni, bini nombor 3 ni. Bini nombor 1 meninggal. Bini nombor 2 bintang filem tu. Connie ke? Connie apa nama dia? Saya pun tak kisah nama Connie. Dah cerai. Kahwin dengan Bibi Haliza. Bibi Haliza ni saya kenal. Apa sebab saya kenal? Satu, dia orang Remau. Sekampung juga. Yang kedua, saya lawan Bibi Haliza di Pilihan Raya 2004 di Paroi. Jadi, saya dah lawan Dato' Isa di Linggi, lawan Bibi pula, bini dia di Paroi. Jadi sekenal sangatlah tuan-tuan. Yang musahak dia, bukti dia ni seorang yang tidak jujur, seorang yang tidak ada integriti, seorang integriti dan seorang yang tidak beramanah ialah dia telah ditangkap oleh UMNO sendiri pada satu perhimpunan agung UMNO, di mana dia bertanding untuk naik presiden UMNO. Dia beli undi tuan-tuan untuk menang naik presiden. Bila dia beli undi, dia menang jadi naik presiden UMNO. Tetapi besoknya dia kena tangkap. Dan orang-orang yang ya, jadi kaki dia untuk bayar beli undi ni tuan-tuan ditangkap bersama. Akhirnya dia digantung keahlian dia di dalam UMNO. Tuan-tuan, ini menunjukkan, ini membuktikan bahawa dia memang seorang yang tidak beramanah. Dia telah melakukan satu jenayah, iaitu jenayah beli undi. Jenayah beli undi ini adalah satu jenayah yang paling besar dalam sistem demokrasi, tuan-tuan. Sebab kalau dia menang, bukan betul dia menang, dia bayar duit. Jadi ini satu perkara yang bersifat kriminal atau jenayah yang menunjukkan bahawa dia memang tak ada amanah. Hari ini, tuan-tuan, pengerusi KPF siapa dia, tuan-tuan? Dato' Isa Samad. Dia tak amanah. Tuan-tuan nak amanahkan letak berbilion-bilion harta tuan-tuan dengan dia. Percaya ke tuan-tuan ni? Tuan-tuan memang dah kena tipu dah. Di peringkat itu pun dah kena tipu. Bila Najib Tuan Abdul Razak letakkan Isa, lantik Isa, bukan dilantik oleh lembaga pengarah, lantik Isa sebagai pengerusi KPF, ini merupakan satu penipuan besar, satu penganiayaan kepada ahli-ahli KPF tuan-tuan. Kerana Isa satu tidak layak, dia bukan pekerja bendera. Yang kedua, dia baru masuk ahli, tak layak. Tiba-tiba orang tak layak dijadikan pengerusi KPF. Dah lah tu, dia kaki penipu. Dah terbukti penipuannya semasa pemilihan UMNO. Saya nak cerita penipuan dia di Negeri Sembilan lagi banyak tuan-tuan dan puan-puan. Satu dua saya akan sebutkan ini supaya tuan-tuan kenal siapa Isa ni, kenal siapa yang tuan-tuan amanahkan untuk jaga harta tu tuan di dalam koperasi FEDA ni tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan, jadi saya haraplah tuan-tuan di kalangan ahli-ahli koperasi ni buatlah satu memorandum ke apa ke, menuntut supaya Dato' Isa ini disingkirkan daripada menjadi pengurusi koperasi pelaburan FEDA. Tuan-tuan semua kena buat. Sebab tuan-tuan ahli koperasi FEDA. Minta buat tuntutan, buat apa memorandum. Kita tak mahu orang yang ada kes jenayah
dalam politik dalam Malaysia ni jadi pengerusi kita orang yang tak amanah nak jaga duit berbilion-bilion hak kita memang kita melalui kunju-kunju penama-penama ni tuan dia beli tanah tu dia dapat komisen yang banyak inilah cara UMNO cari duit menganiaya orang Melayu tetapi yang mustahak ni tuan-tuan tanah di situ hari ni daripada harga RM10 telah menjadi RM25 satu kaki persegi tuan-tuan kerana kedudukannya terlalu hampir dengan Pekan Seremban 8 km, 10 km dah jadi satu benda yang nilai dia macam emas. Kalau mak saudara saya, orang kampung saya, tunggu, jangan jual dulu. Hari ini dia boleh jual RM25,000, RM25 satu kaki persegi. 10 hektar berapa tuan-tuan? Kalau tunggu 10 tahun saja, anak-anak dia kaya-kaya. Bukan dapat 1.5-2 juta atau 800,000. Hari ini duit tu dah habis. Saya, pupu saya sendiri dari hari ini dah jadi jaga balik tuan-tuan. Dan bawa taksi tuan-tuan, duit dah habis. 800,000, apa dapat? 800,000 anak, apa, ada beradik 10 orang. Tak ada benda. Tetapi kalau dia tunggu, kerajaan Negeri Sembilan melalui Isa tak aniaya mereka. Tak jual pada masa itu. Hari ini mereka kaya raya tuan-tuan. Ini kedudukan dia tuan-tuan. Tapi yang mustahak dia, tanah reserve Melayu sebanyak 10,000 hektar. Tanah reserve Melayu dalam satu kumpulan yang terbesar di Sembilan hari ini tergadai kepada orang-orang yang bukan Melayu tuan-tuan. Yang itu kedudukan dia di Sembilan. Kalau dia tak, kalau PKNS tak beli hari itu, tanah itu tetap milik orang Melayu. Tetapi hari ini tuan-tuan, tanah itu telah bertukar tangan. Ada orang Melayu sikit punya, ada orang India, ada orang Cina dan berbagai-bagai kaum. Dengan khabar, orang luar negeri pun boleh tanah. Boleh-boleh tanah, boleh-beli tanah di Labu dan di Sandayan tuan-tuan. Ini hakikat dia. Isa juga telah gadaikan tanah rizab Melayu di Seremban 2, Seremban 2. Ya, sebanyak 900 hektar tuan-tuan. Dia kata tanah ni besok kita bangunkan jadi kawasan perumahan. Tetapi hari ini kawasan perumahan mahal. Semua orang Cina, orang bukan Melayu yang memiliki. Tetapi tanah tu yang dijanji untuk diganti, tidak diganti tuan-tuan. Inilah dajalnya Isa Samad dari Sembilan. Dia datang ke FEDA, dia nak buat dajal dengan tuan-tuan. Tuan-tuan kena halau dia jauh-jauh tuan-tuan. Boleh tak tuan-tuan? Tuan-tuan ni cakap saja tapi tak berani. Isa tu kecil orang tuan-tuan. Kocik pada saya ni, tuan-tuan boleh tandangnya, sepaknya kebah dah. Itu kedudukan tuan. Jadi tuan-tuan dan puan, itu special vehicle. Ya? Saya nak jelaskan di sini, buat pusingan pertama ni, syarikat tujuan khas yang nak ditubuhkan oleh Isa Samad ini, tujuannya ialah untuk mengalihkan kuasa daripada koperasi kepada bukan koperasi, kepada sebuah syarikat berhad, untuk menguruskan harta tuan-tuan walhal harta tuan-tuan tuan-tuanlah yang berhak untuk menguruskannya sendiri melalui koperasi ahli lembaga pengarah koperasi dan mesyuarat agung tahunan koperasi tuan-tuan itu kedudukan dia sebenar tuan-tuan kena tipu tegak-tegak Pak Ketua Wali Sembilan. Terima kasih kepada Dr. Rosli. Jadi tuan-tuan tahu inilah orangnya yang jadi dilantik oleh kerajaan bangsa nasional untuk menguruskan FELDA. Sedangkan tuan-tuan, di kalangan orang Melayu sendiri, profesional Melayu dan sebagainya, ramai lagi yang hebat-hebat. Contohnya Datuk Tan Sri Hassan Malika, bekas CEO Petronas. Hari ini beliau telah dilamar oleh Singapura dan kerajaan Singapura mengambil dia sebagai CEO eksekutif sana. Kita terlepas seorang yang hebat dari segi sudut pengurusan. Yang kita pelik, kenapakah kerajaan UMNO tidak mengambil orang begini untuk menjadi pengurusi FELDA ataupun Dr. Rosli sendiri jadi pengurusi FELDA? Tapi kenapa dipilih Tan Sri Isa Samad ini tuan-tuan?